Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini dengan satu tajuk, dengan satu topik yang sangat penting bagi kita. Mengapa penting? Mengapa penting? Jawabannya, tujuan utama kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepadanya. Mengabdikan diri kepadanya. Patuh dan taat kepadanya. Nah, topik kita pula akan menceritakan syarat-syarat ibadat yang diterima. Kalau tidak memenuhi syarat-syarat ini, ibadat yang menjadi matlamat atau tujuan utama kita dicipta oleh Allah, Allah reject, Allah tolak. Itu yang Ustaz maksudkan, topik ini sangat mustahak. Sehingga Nabi SAW pernah bersabda, andai kata Allah Subhanahu wa taala hanya turunkan ayat ini ayat yang kita akan bacakan ini, yaitu ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Andai kata Allah Subhanahu wa taala hanya turunkan ayat ini saja, yang satu ini, tidak turunkan ayat yang lain, sudah mencukupilah. Sudah mencukupilah bagi kita. Dapat kita bayangkan betapa pentingnya memahami ayat ini. Ayat 110 dari surat Al-Kahfi. Ustaz ulang sekali lagi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, andai kata Allah Subhanahu wa taala tidak turunkan mana-mana ayat Al-Quran kecuali ayat yang ini nih, ayat yang satu ini, niscaya memadailah, sudah mencukupilah bagi kita. Dan ayat ini mengandung syarat-syarat ibadat yang diterima oleh Allah. Baik, kita bacakan dulu ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ini ayatnya. Memang ayat-ayat ada kelebihan dan keistimewaan, seperti Ayatul Kursi ada keistimewaan tersendiri. Ayat 1000 dinar ada kelebihan tersendiri. Surat Al-Fatihah ada keistimewaan tersendiri. Surat Al-Ikhlas ada keistimewaan tersendiri. Kalau semua ayat-ayat itu kita pernah tahu kelebihan dan keistimewaan masing-masingnya, mari pagi ini kita ingin tahu pula apa keistimewaan ayat yang terakhir dari surat Al-Kahfi ini, sehingga baginda bersabda, andai kata Allah tidak turunkan mana-mana ayat kecuali ayat ini, yang satu ini sudah memadailah bagi kita. Apa maknanya? Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan turunnya 3 qul, khasnya 2 qul, Al-Falaq dan An-Nas, apalagi ditambah dengan qul huwallahu ahad, memadailah, kata Nabi, untuk terhindar daripada malapetaka. Sehingga setelah turun ayat-ayat itu atau surah-surah itu, Nabi senantiasa mengamalkannya untuk mendapat perlindungan Allah. Siapa yang mengamalkan sebelum tidur surat Al-Kafirun, niscaya dia akan terhindar daripada syirik. Ada kelebihan tersendiri. Siapa mengamalkan Ayatul Kursi, niscaya dia tidak akan diganggu oleh syaitan. Kalau dibaca sebelum tidur, sampai dia bangun dari tidurnya, syaitan tak akan mampu mengganggunya. Okey, kita berbalik kepada ayat ini. Coba dengar terjemahannya dulu. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Kita terjemahkan dulu. Katakanlah, sesungguhnya aku ini manusia biasa seperti kamu, yang diwahyukan kepada aku bahwa sesungguhnya Tuhan kamu itu adalah Tuhan yang Maha Esa. Selanjutnya, faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wala yusyrik biibadati rabbih ahada. Barang siapa mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah dia mengerjakan amal yang saleh, dan janganlah dia mempersekutukan seseorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya. Al-Kahfi atau surah 18 ayat 110, ayat yang terakhir. Okey. Kita ambil pengajarannya. Apa dia pengajaran daripada ayat ini, Pak Ustaz? Ini yang penting. Ustaz ringkaskan saja dengan mengambil pengajaran ayat. Pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
adalah manusia biasa seperti kita. Beliau bukan malaikat. Beliau juga bukan jin. Qul innama, Allah yang suruh, katakan hai Muhammad kepada umatmu, ana basyarun. Bashar maknanya insan, manusia. Ana basyarun mislukum. Aku adalah manusia semisal kamu, seperti kamu. Baginda sallallahu alaihi wasallam makan, minum, kawin, mempunyai zuriat, sakit, wafat. Sama dengan kita. Kita makan juga, minum, kawin, punya zuriat, anak cucu. Kita sakit dan kita juga mati. Exactly. Sama. Baginda sallallahu alaihi wasallam bukan malaikat, tetapi insan yang sempurna. Mengapa diutus Rasul adalah dari kalangan insan, bukan malaikat? Agar mudah dijadikan teladan dan contoh, role model. Kalau diutus malaikat atau jin, mereka makhluk gaib. Macam mana kita nak tengok, macam mana kita nak jadikan mereka itu teladan? Apalagi malaikat. Dia tidak kahwin, tak makan, tak minum. Macam mana nak dijadikan contoh teladan? Itu rahasianya mengapa Rasul yang diutus untuk membimbing manusia juga adalah manusia. Pengajaran yang kedua, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu. Walaupun beliau manusia biasa, bezanya kita dengan beliau, beliau terima wahyu dan mendapat bimbingan langsung daripada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi melalui hadisnya, sama ada ucapannya, perbuatannya, itu adalah tafsir yang paling kuat setelah tafsir Quran dengan Quran. Bukan sebagaimana dakwaan orang-orang anti hadis, golongan liberal yang mendakwa kononnya tafsiran Nabi itu sudah tidak up to date lagi. Sudah ketinggalan zaman, tidak relevan lagi untuk zaman kini. Itu pandangan golongan anti hadis. Kita tidak. Bagi kita, orang yang paling pakar menafsirkan Quran adalah orang yang kepadanya Quran itu diturunkan. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah perbezaan utama Baginda sallallahu alaihi wasallam dengan manusia biasa. Dari sudut lain pula, Baginda juga boleh mengetahui beberapa perkara gaib yang kita tak tahu. Ucapan Baginda boleh dijadikan sebagai dalil untuk menentukan nama dan sifat Allah. Seperti Baginda menyebut dalam hadisnya, Allah turun ke langit dunia. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kita wajib percaya Allah memang turun. Oleh itu kita jangan ragu-ragu lagi mengikutinya. Lebih-lebih lagi dalam hal bertaqarrub kepada Allah. Apa makna taqarrub? Dalam hal mendekatkan diri kepada Allah. Salatnya, puasanya, zakatnya, hajinya, umrahnya, nazarnya. Itu semuanya taqarrub, mendekatkan diri pada Allah. Cara yang paling tepat bila kita ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab beliau menerima wahyu, mendapat bimbingan langsung daripada Allah Azza wa Jalla.
Yang ketiga, walaupun baginda mendapat wahyu, namun Tuhan kita tetap Allah yang Maha Esa. Oleh itu kita dilarang mengagungkan, menyanjung baginda melebihi dari batas-batas yang telah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dakwaan Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Walaupun baginda terima wahyu, tapi jangan Nabi Muhammad dipertuhankan. Itu maksudnya. Jangankan dipertuhankan, menyanjung Nabi melebihi daripada sanjungan Allah Azza wa Jalla. Itu pun tak boleh. Nabi berpesan, La tutruni kama ataratin Nasara ibn Maryam, innama ana abdullah, qulu abdullah wa rasuluh, atau kama qala rasul. Jangan kamu sanjung aku sebagaimana sanjungan orang-orang Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Aku adalah hamba Allah. Panggil saja aku ya Abdullah, wahai hamba Allah, atau ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Memadai. Jangan tambah yang bukan-bukan. Walau baginda terima wahyu, jangan sanjung baginda melampau-lampau. Ini isyaratnya. Yang keempat, barang siapa yang ingin menemui Allah di akhirat nanti, barang siapa yang ingin menemui Allah di akhirat nanti, mau tak mau, kita memang akan menemui Allah. Sebabnya bila ada kematian, kita selalu dengar, Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kepadanya kita mesti kembali. Cuma dalam hal ini, barang siapa yang ingin menemui Allah di akhirat nanti dan selanjutnya menerima ganjaran pahala terhadap jerih payahnya ketika di dunia dulu, maka dia mestilah memenuhi dua syarat. Pertama, hendaklah ia beramal dengan amal saleh. Dan yang kedua, janganlah ia menyekutukan Allah dalam beribadat. Hendaklah dia beramal saleh. Dan yang kedua, jangan dia berbuat syirik. Itu bahagian akhir dari ayat di atas. Pengajaran yang kelima, ungkapan falyamal amalan salihah, hendaklah ia mengerjakan amal yang saleh. Ustaz ulang, siapa yang ingin menemui Tuhannya, hendaklah dia melakukan amal saleh. Maksudnya asdaquhu, aswabuhu. Asdaquhu boleh, aswabuhu juga boleh, iaitu hendaklah ia melakukan amalan yang paling betul. Aswabuhu yang paling betul, asdaquhu yang paling benar. Itu syaratnya. Yang pertama. Yang kedua, falya wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Janganlah ia mempersekutukan Allah seseorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya. Maksudnya akhlasuhu. Hendaklah ia beribadat dengan penuh ikhlas. Lillahi ta'ala. Jangan buat syirik. Walau syirik kecil, iaitu riya. Walau. Apalagi syirik besar. Nah, yang keenam, pengajaran ayat. Syarat pertama, memberi isyarat bahawa kita mesti beramal mengikut cara Rasulullah. Hendaklah ia beramal saleh.
hendaklah ia beramal saleh dengan makna hendaklah ia beramal dengan amal yang paling betul. Ia memberi isyarat secara tersirat, beramallah ikut cara Rasulullah. Sebab menurut keyakinan kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, amalan Rasul lah amalan yang paling betul. Itu maksudnya. Jangan asal beramal. Sedangkan syarat kedua pula ialah mesti ikhlas karena Allah. Ikhlas di sini dengan makna mentauhidkan Allah tanpa sedikit pun melakukan syirik. Walaupun syirik kecil seperti riya. Walau riya, jangan. Itu sebabnya dalam pembahasan semalam, ketika membahas rukun iman yang 6, masih ingat? Rukun iman yang 6 kita bahas semalam jam 3 sampai jam 5. Bila rukun iman yang 6 ini diperkecil, dia akan menjadi 3. Dari 6 menjadi 3 karena dia paling penting. Apa dia yang 3 itu? Iman pada Allah yang dipanggil dengan Al-Wahdaniyah, sembahlah Allah yang Maha Esa. Yang kedua, Ar-Risalah, kerasulan, beribadat pada Allah mesti ikut cara Rasul. Ar-Risalah. Baru yang ketiga, Al-Ba'su. Al-Ba'su maknanya hari berbangkit, hari kiamat. Ada kaitan tak antara 3 rukun iman ini? Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada hari kiamat. Ada tak? Sangat erat hubungannya. Pertama, beribadat karena Allah, kepada Allah. Itu matlamat kita dicipta. Beribadat pada Allah, barulah Allah terima, mesti ikut cara Rasulullah. Ar-Risalah. Untuk apa kita beribadat kepada Allah ikut cara Rasulullah? Jawabannya, sebagai persiapan untuk menghadapi hari berbangkit. Allahu Akbar. Cantiknya. Sehingga 3 ini dipanggil dengan tonggak akidah. Kalau 6 tadi rukun iman, yang 3 ini tonggak akidah. Karena dia sangat mustahab. Yes. Okey. Sekarang kita bahas agama Islam yang kita anut ini apa, Ustaz? Asasnya, dasarnya, prinsipnya, ini dia. Jika umat Islam kabur tentang perkara ini, niscaya dia mudah dipengaruhi oleh syaitan. Tapi bagi mereka yang mantap 2 prinsip ini, insya-Allah tidak mudah syaitan kontrol dia. Sebab dia ada prinsip ini. Agama Islam dibina di atas 2 asas yang paling utama. Pertama sekali, tauhidullahi wahdah. Yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi. Tauhidullahi wahdah maknanya mengesahkan Allah. Sembahlah Allah yang Maha Esa. Jangan dia dipersekutukan. Jangan buat syirik. Itu nomor 1. Bila buat syirik, hancur segala-galanya. Tauhid nomor 1 dalam beribadat. Dan yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi. Lalui hanya satu jalan menuju Allah. Tauhidut tariqi ilaihi. Tauhid esakan at-tariq, jalan, ilaihi, kepadanya, yaitu kepada Allah. Maksudnya, ikuti jalan yang dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Dua asas inilah yang tersirat di dalam dua kalimat syahadat. Dua syarat inilah yang tersirat di dalam dua kalimat syahadat. Asas pertama yaitu ikhlas. Tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu ikhlas. Asas pertama. Asas kedua tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika kita beribadat mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kita tahu kedudukan dua kalimat syahadat bagi umat Islam, dia adalah rukun yang pertama. Sebelum salat, puasa, zakat, haji, dua kalimat syahadat lebih utama. Lebih dahulu. Oleh sebab itu, bila tidak mantap dua kalimat syahadatmu, salat ditolak, puasa ditolak, zakat ditolak, haji ditolak, umrah ditolak, semuanya ditolak. Nanti kita akan bahas pada penghujung nota ini. Falsafah rukun Islam. Mengapa dua kalimat syahadat yang paling atas baru diikuti dengan salat, puasa, zakat, haji, dia memberi isyarat. Semua ibadat yang empat itu tak akan diterima kalau tidak memenuhi syarat yang tersirat di dalam dua kalimat syahadat. Beribadat pada Allah, tauhid yang murni tanpa dicemari oleh syirik. Yang kedua syaratnya mesti ikut cara Rasulullah, perjalanan Rasulullah. At-tariq maknanya jalan. Ustaz pernah ingat sekitar 1975 Ustaz sampai di Madinah 1972. Setelah 3 tahun 1975 dalam kelas Ustaz yang tanya, Tuan Syekh, tolong beri sedikit pencerahan tentang tarikat. Tarikat. Ada tarikat Muhammadiyah, ada tarikat Naqsyabandiyah, ada tarikat Sanusiyah, ada tarikat Rifaiyah, dan lain-lain. Di Nusantara, banyak orang melakukan tarikat. Boleh tak Tuan Syekh jelaskan apa itu tarikat? Ustaz ingin tahu. Ustaz masih ingat lagi. Guru akidah Syekh Al-Ansari menjawab, At-tariqu tariqan. Jalan itu menuju Allah ada dua jalan. At-tariqu tariqan. Jalan menuju Allah ada dua jalan. Mendekatkan diri kepada Allah, menuju Allah untuk mendapat redha Allah. Kalau ikut perjalanan itu macam perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tariqur rasul, Allah terima. Tapi bila ikut jalan bukan jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah reject. Allah tak akan terima. Namakanlah tarikat apapun.
Berapa banyak orang-orang tarikat apabila berdoa, beribadat, menyebut-nyebut nama wali-wali tertentu, menyebut nama khalifah atau pemimpin-pemimpin tarikat tertentu, dan terkadang-kadang tidak jarang juga beribadat, meratib, berzikir, di depannya ada gambar tuan gurunya. Semua itu tak pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jalan sesat. Amalnya tidak akan diterima oleh Allah. Ini penjelasan dua prinsip tadi. Pertama, beribadat lillahi ta'ala, jangan buat syirik. Yang kedua, lalui satu jalan saja untuk menemui Allah, yaitu jalan yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barangkali jamaah masih ingat 4 syarat baru sempurna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa dia 4 syarat itu? Apa dia 4 rukun itu? Pertama, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bih. Benarkan saja apa yang Nabi Muhammad khabarkan. Bertindaklah seperti tindakan Abu Bakar As-Siddiq yang membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj. Walaupun menurut ukuran akal macam tak logik. Tak, benarkan saja. Itulah sebab gelaran As-Siddiq ini senantiasa disebut dalam Quran mengiringi gelaran Nabiyyin, Was-Siddiqin, Wasyuhada, Was-Salihin. Yang kedua, rukun syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ta'atuhu fi kulli ma amara bih. Taati saja Nabi Muhammad, buat suruhannya. Yang ketiga, walijtinabu ma naha anhu wa zajar. Yang ketiga, jauhi saja apa yang baginda larang. Dan yang keempat, ini dia, ada kaitannya dengan pembahasan kita. Alla na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan hendaknya beribadat pada Allah kecuali apa yang telah disyariatkan, ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, syarat yang keempat ini baru sempurna wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bila beribadat mesti ikut cara Nabi Muhammad. Bila kita fanatik ta'assub kepada tuan guru, didatangkan hadis sahih pun kita tolak, rosak. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bila wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, syahadat kedua ni rosak. Rosak 2 kalimah syahadatnya. Memang dengar macam ngeri. Tapi tak ada masalah. Jika dulu kita ada sifat seperti itu, dengan mendapat penerangan ini, cukup dengan dalil-dalilnya, robahlah. Ambillah pendapat yang lebih kuat. Karena itu cara untuk mendapat hidayah Allah. Sebagaimana yang Allah sebut pada ayat 17 dan 18 dari surat Az-Zumar. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu dia ikut mana yang lebih baik. Mana yang lebih baik dengan makna mana yang lebih kuat hujah dan dalilnya. Bukan siapa yang bercakap, bukan. Kekuatan hujah dan dalil. Islam agama dalil. Bukan agama ikut-ikutan, bukan agama nenek moyang, bukan agama taklid buta. Lalu apabila suka dengar, lalu ikut mana yang lebih kuat dalilnya, ulaikal ladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Apa kata Allah? Itulah dia sifat
orang-orang yang mendapat hidayah. Dan itulah menandakan orang itu orang yang berakal waras. Sila lihat penghujung ayat 17 disambung dengan ayat 18 dari surat Az-Zumar. Ustaz cakap bukan cakap suka-suka hati. Ada referensinya. Allah kata, Rasul kata. Bukankah Nabi telah menjamin, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Setelah kita tahu asas agama Islam ada 2. Pertama, sembah Allah yang Maha Esa, jangan dia disyirikkan. Yang kedua, beribadatlah pada Allah ikut jalan yang telah digariskan, ditetapkan, disyariatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sekarang kita berpindah kepada kaedah ibadat dan muamalat. Kaedah maknanya formula yang kita perlu ikuti. Khasnya bagi kita orang awam ini, ikuti kaedah ini. Kaedah ini disusun oleh para ulama yang memang pakar dalam ilmu agama mereka. Rupanya kaedah ibadat tak sama dengan kaedah muamalat. Kita ingin tahu dulu kaedah ibadat macam mana, Ustaz? Ketentuan ibadat itu macam mana, Pak Ustaz? Ini dia. Al-aslu fil ibadah haramun illa ma amaraha Allah wa rasuluh. Hukum asal ibadat adalah dilarang, haram. Asal usul ibadat adalah haram, dilarang, kecuali apa yang disuruh oleh Allah dan Rasul-Nya. Bila ada suruhan, aqimus salah, dirikan salat, firman Allah dalam Quran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam explain cara salat. Takbiratul ihram sambil angkat tangan, letakkan tangan di atas dada. Kemudian baca doa iftitah, baca surat Al-Fatihah, baca ayat, kemudian rukuk, kemudian i'tidal, kemudian sujud. Terakhir sekali salam. Ada dalilnya dalam Quran, aqimus salah. Ada dalilnya dari Rasulullah. Islam dibina di atas 5 tiang. Mengucap 2 kalimah syahadat, salat 5 kali sehari semalam. Lengkap. Kemudian ditilanya ada rawatib, ada duha, ada tahajud, ada witir. Bila ada dalil buat. Sama ada dari Allah atau Rasulullah. Tapi bila tidak ada dalil, haram awak buat. Kononnya ada puasa sempena ma'al hijrah. Kononnya ada puasa sempena Isra' Mi'raj. Kononnya ada puasa sempena Maulidir Rasul. Semua itu mengarut. Kalau kita faham kaedah ini, asal usul ibadat iaitu mendekatkan diri pada Allah, semuanya dilarang kecuali apabila ada dalil Allah suruh dan Rasul suruh. Yang memberi makna selagi tidak ada dalil suruhan, jangan buat benda itu. Inilah di antara kaedah adanya doa awal tahun, akhir tahun. Dari mana datangnya? Di sinilah kalau orang faham ini,
Dia tidak akan buat. Kenduri kendara bertahlil hari ketiga, kelima, ketujuh, 40, 100. Dari mana datang suruhan itu? Tidak berdoa boleh. Jangan dikaitkan dengan hari sekian, hari sekian, hari sekian. Barangkali itu ada kaitannya dengan fahaman Hindu, reincarnation. Roh balik lagi pada hari ketiga, roh balik lagi hari ketujuh. Tak pasal-pasal jadi Hindu. Islam tak macam itu. Malah Islam yang Nabi suruh, bila ada kematian, awak bawa makanan dari rumah awak untuk keluarga yang sedang sedih. Barangkali mereka tak masak. Kita pula makan ramai-ramai di rumah orang mati. Apa ini? Karena tak faham kaedah ini. Semalam Ustaz ditanya, Ustaz ada tak bid'ah hasanah? Ustaz kata ada. Bid'ah maknanya buat perkara baru yang tak ada contohnya di zaman Rasul. Bid'ah hasanah itu ada bila menyangkut hal-hal keduniaan. Ini adanya mic ini, boya, berguna supaya clear berkat hadiah dari salah seorang jemaah. Adanya kursi boleh putar-putar begini. Barangkali tak ada zaman Nabi. Adanya handphone berguna. Ini semuanya bid'ah hasanah. Tapi terbatas dalam hal-hal keduniaan sahaja. Dalam hal akhirat, dalam hal agama adakah Ustaz? Tak ada. Ingat wasiat Nabi. Wa iyyakum muhdatsatil umur. Wa kullu muhdatsatil umur bid'ah wa kullu bid'ah dalalah. Hindarkan olehmu mengada-adakan perkara baru dalam urusan agama. Segala perkara baru dalam urusan agama adalah bid'ah dan semua bid'ah adalah sesat. Adanya kapal terbang, adanya MRT, adanya LRT, adanya komuter, adanya komputer. Ini semua hal-hal keduniaan. Tak ada masalah. Tapi hal agama, ingat balik ayat 3 dari surat Al-Ma'idah. Kalau tidak salah, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini, aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Tak berapa hari setelah ayat itu turun, baginda wafat. Bukankah itu memberi isyarat? Ajaran Islam yang Nabi Muhammad bawa telah sempurna. Baru baginda wafat. Kalau dah kita akui dia telah sempurna, apa perlunya penambahan di sana sini? Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf kalau nada Ustaz agak sedikit keras. Karena mau hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang dengar ini, supaya kita sama-sama bahagia di akhirat nanti. Karena amal kita diterima. Apa yang dulu-dulu tak jadi masalah. Kita selalu ulang-ulang. Better late than never. Terlambat tak mengapa. Daripada tidak sama sekali. Cuma bila dah dengar dalil-dalil yang kokoh Quran, sunnah, kaedah-kaedah agama, kita robahlah sikap kita. Kalau tak mau robah, bahaya. Sebab kita dah terlanjur dengar ni. Nah, bab muamalat pula hubungan insan dengan insan atau dalam hal keduniaan,
Yang ini lain. Kaedahnya lain dengan ibadat. Macam siang dengan malam bezanya. Ini kaedahnya. Al-aslu fil mu'amalah mubahun illa ma harramahallahu wa rasuluh. Hukum asal muamalat adalah boleh semuanya. Semuanya boleh. Kecuali apa yang dilarang oleh Allah dan apa yang dilarang oleh Rasul. Termasuk bab muamalat pakaian. Makanan, minuman, daging. Jual beli, sewa menyewa, pinjam meminjam. Itu muamalat. Hukum asalnya semua boleh. Semua daging boleh dimakan. Tapi Allah ada sebut dalam Al-Quran. Tak boleh makan khinzir. Tak boleh makan binatang yang ada taring. Tak boleh makan binatang yang menyambar seperti helang. Tak boleh makan binatang yang mati, tidak disembelih. Tidak boleh makan binatang yang mati terjatuh atau terjerat. Hanya beberapa saja. Tapi asalnya semua daging adalah dibolehkan. Semua bahan pakaian boleh. Wool ke, nylon ke, trilin ke, cotton ke, kulit kayu ke, serat nenas ke, seperti pakaian orang-orang di Filipina, semuanya boleh. Tapi ingat, pure silk. Sutra asli, haram bagi laki-laki. Ingin memakai perhiasan cincin ke, jam ke, dari logam apapun boleh. Laki-laki, emas tidak boleh. Az-zahab, emas tak boleh. Itu saja. Nabi pernah pegang dua benda. Kata Nabi, "Hadzani halalun linisa'i ummati." Dua benda ini halal untuk kaum wanita dari kalangan umatku. Dua benda ini. Wa haramun lirijali ummati. Tapi dua benda ini haram bagi lelaki dari kalangan umatku. Haram. Dua benda ini sutra, pure silk. Yang ini zahab, emas. Begitu kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh, kalau yang kita pakai itu platina, perak, boleh. Boleh memakai dari wool, cotton, dan lain-lain. Itu maksudnya. Bab muamalat semuanya boleh. Yang tak boleh bila ada datang larangannya dari Allah dan Rasul. Itu sebabnya, sebagai kesimpulan, dalam bab muamalat, agama tidak menetapkan dengan detail atau secara terperinci. Dalam bab muamalat, berniaga umpamanya. Berniagalah asal tidak ada tipu menipu, teruskan. Hari ini kita berjual beli kadang-kadang dengan hanya mesin. Masukkan beberapa koin, tekan tertentu, keluar minuman tertentu. Tak ada unsur tipu menipu. Boleh. Padahal zaman Nabi tak ada ini. Hari ini yang lebih popular, jual beli melalui online. Boleh. Asalkan tidak ada unsur tipu menipu. Tetapi dalam bab ibadat,
telah ditetapkan oleh Nabi. Begini, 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 begini. Ini nama ibadatnya. Begini bilangan rakaatnya. Begini caranya. Kita perlu akur dengan apa yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak, besar kemungkinan amal kita akan ditolak. Sesuai dengan sabda Nabi, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maka amalnya ditolak. Hadirin dan hadirat, berdasarkan kaedah di atas, umat Islam hendaklah mengetahui setiap ibadat yang dilakukannya mempunyai dalil suruhannya. Suruhannya. Maaf ya, ada sedikit kesalahan. Bukan susuhannya, tapi suruhannya. Bila ada suruhan, baru buat. Kalau tak ada suruhan, jangan buat. Sama ada dari Al-Quran suruhan itu, atau daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hal ini karena asal semua ibadat adalah dilarang. Oleh itu, kita tidak seharusnya bertanya. Ini. Kita tidak seharusnya bertanya, mengapa ibadat itu awak kata bid'ah? Tak perlu ditanya. Ustaz, saya buat kenduri kendara hari ketiga, ketujuh, 40. Mengapa Ustaz kata bid'ah? Awak tak perlu tanya Ustaz. Sepatutnya awaklah yang bawakan dalil. Mengapa awak buat begitu? Sebab ibadat mesti ada dalil suruhannya. Suruhan yang datang dari Nabi, bawa makanan ke rumah orang mati. Bukan makan ramai-ramai di rumah orang mati. Boleh faham? Ustaz, mengapa Ustaz kata puasa sempena Isra' Mi'raj itu bid'ah? Apa sebab? Mengapa Ustaz kata bid'ah? Bukankah bagus puasa sempena Maulid Rasul? Bukankah bagus puasa sempena Isra' Mi'raj? Anda tidak perlu tanya Ustaz mengapa bid'ah. Awak yang bertanyalah yang sepatutnya datangkan dalil bahawa Rasulullah telah bersabda siapa yang puasa sempena Isra' Mi'raj ganjarannya ini. Ada tak? Siapa yang puasa sempena Maulid Rasul ganjarannya begini-begini, ada tak? Bila orang faham kaedah ibadat, dia akan tahu bahawa apa yang dia buat itu maknanya dia reka-reka baru yang tak ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya bahagian akhir Ustaz sebut, oleh itu kita tidak seharusnya bertanya mengapa ibadat itu dikatakan bid'ah. Ini poin penting. Tetapi sebaliknya, kitalah yang semestinya mendatangkan dalil mengapa kita melakukan ibadat tersebut. Kita melakukan salat duha, ada? Sebab kata Nabi, manusia mempunyai 36 ruas, sendi. Setiap pagi, setiap sendi ini mesti bersedekah. Baca subhanallah, satu sendi sudah kita keluarkan sedekah baginya. Alhamdulillah, dah 2 sendi. Allahu Akbar, dah 3 sendi. Cuma kata Nabi, semua sedekah untuk 36 ruas anggota awak itu cover, dapat ditutupi dengan hanya buat salat sunat duha 2 rakaat. Itu ada dalilnya. Salat tahajud ada dalilnya. Qabliyah subuh yang begitu besar ganjarannya ada dalilnya. Begitu juga rawatib lainnya. Salat witir ada dalilnya. Salat tobat ada dalilnya.
Itu sebabnya Ustaz merasa perlu sangat buat buku ini. Himpunan Salat Sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hampir 400 muka surat. Semua salat-salat sunat ada dalilnya. Baru kita yakin dalam beramal. Tak ada dalil, jangan beribadat. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan amal ibadat termasuk salat-salat sunat yang ada dalilnya dari Rasulullah sangat banyak, yang apabila kita ingin lakukan tak terbuat kita. Tak terbuat. Duha berapa rakaat? Boleh kita lakukan. 8 ke, 12 ke. Tahajud berapa rakaat? Witir berapa rakaat? Kalau kita tidak buat yang ada dalilnya, tak mampu kita buat. Mengapa dalam keadaan tak mampu kita buat ibadat-ibadat yang tak ada dalilnya? Fikirlah sedikit. Syaitan memang suka kepada orang yang jahil. Minta maaf kalau Ustaz gunakan istilah itu. Jahil dalam urusan agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya kita disuruh menambah ilmu senantiasa. Coba tengok doa Nabi selesai salat subuh. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Nah ini dia. Coba tengok. Ya Allah, kami mohon kepadamu agar engkau beri kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Ini memberi makna yang ketiga ni, amal diterima ada kaitan dengan pemakanan. Bila makanan haram yang kita makan seharian, semua amal kita ditolak. Sila baca nanti buku yang Ustaz sudah kirim untuk dicetak. 12 panduan beribadat. Satu di antaranya, yang ke-12, kita kena jaga makan. Cukup dalil-dalilnya. Bila makan kita haram, amal ditolak. Nah, ini pemakanan. Yang kedua, amal yang diterima ada kaitan dengan ilmu yang bermanfaat. Ini dia. Ilmu yang kita sedang dedahkan pada pagi ini tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan sangat bermanfaat untuk membolehkan, untuk melayakkan amal kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Ustaz selalu buat perumpamaan kalau kita akan pergi ke Nigeria. Kita akan pergi ke kedutaan Nigeria. Mereka akan beri kita visa. Mereka akan tetapkan apa benda yang kita boleh bawa dan apa benda yang dilarang tak boleh masuk Nigeria. Kita tak tahu sebab kita orang Malaysia. Tapi kita akan diberitahu oleh duta Nigeria atau yang bertugas di bahagian immigration Nigeria. Begitu juga kalau orang datang dari Bangladesh mau masuk Malaysia, dia mesti dapat dulu visa dari kedutaan Malaysia di Bangladesh. Apa benda yang boleh dibawa, apa benda yang dilarang dibawa. Awak mesti nampakkan duit tunjuk, wang selama berada di sini. Awak tidak boleh bawa dadah, awak tidak boleh bawa narkoba, awak tidak boleh bawa barang-barang terlarang. Bila terlarang, awak akan ditangkap.
Perlu tak kita buat itu sebelum kita masuk ke suatu negeri? Supaya kita masuk dalam keadaan selamat. Prinsipnya exactly macam itu. Kalau setiap negara ada duta yang dikirim ke mana-mana negara, duta maknanya wakil negara tersebut. Dan kita bila ingin memasuki akhirat, Malik Yaumiddin, Allah itu raja pada hari akhirat, hari pembalasan. Allah ada wakil. Allah ada wakil setiap generasi. Zaman Nabi Nuh, Nuh namanya. Zaman Nabi Ibrahim, Ibrahim namanya. Zaman Nabi Musa, Musa namanya. Zaman Nabi Isa, Isa namanya. Umat akhir zaman, duta Allah bernama Muhammad bin Abdullah. Nabi Muhammad yang cakap ini. Nabi Muhammad itu duta. Kamu apabila beribadat, ada unsur syirik, Allah reject. Bila kamu beribadat tidak ikut cara aku, reject. Lalu kita tak berhati-hati dalam hal ini. Besar kemungkinan akan di-reject nanti oleh Allah SWT amal kita. Belum lagi kita bercakap tentang mahkamah ilahi. Hakimnya Allah. Saksi yang dipanggil adalah rasul masing-masing. Apa maknanya itu? Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang dibela oleh hakim, yakni Allah, dan dibela oleh saksi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Karena kita beribadat untuk hakim Allah dan kita beribadat ikut cara saksi, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Alangkah bahagianya bila kita faham ini. Ingat, kita boleh mati bila-bila masa. Tapi ilmu tentang ini sangat mustahak. Nah, sekarang kita masuk ke bahagian falsafah azan. Berikut ini ada falsafah azan dan falsafah rukun Islam. Karena pembahasannya telah kita urai dengan panjang lebar sebelumnya, memahami ini lebih mudah. Coba ikuti. Susunan ungkapan dalam azan datang dari Allah melalui mimpi para sahabat seperti Bilal bin Rabah dan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ia bukan rekaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urutan tertib ungkapan dalam azan memberi pengajaran bagi kita yang suka merenung hikmah yang terdapat di dalamnya. Betul tak kita dengar azan 5 kali sehari semalam? Apakah falsafah yang ada dalam azan? Ustaz sebut saja untuk meringkaskan masa. Kisahnya macam ini. Setelah diwajibkan salat 5 kali sehari semalam, Nabi tak tahu macam mana nak memberi tahu pada orang ramai telah masuk waktu. Ada sahabat yang menyarankan, macam mana ya Rasulullah bila kita unggun api besar-besar, bila orang nampak maknanya dah masuk waktu. Kata Nabi, jangan, itu cara Majusi penyembah api. Bagaimana ya Rasulullah bila kita bunyikan trompet? Jangan, itu cara Yahudi. Macam mana kalau kita bunyikan loceng atau bel? Jangan, itu cara Nasrani. Begitu sejarahnya. Sampailah pada satu malam Bilal bermimpi lalu diberitahu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kata Nabi, ini dia penyelesaian. Mimpimu itu datang daripada Allah. Iaitu ungkapan Allahu Akbar sampai la ilaha illallah.
Nah, ketika Bilal melaungkan suara itu, Umar bin Khattab juga bermimpi begitu. Ini yang aku dengar tadi dalam mimpiku. Lalu baginda pun, Umar bin Khattab, menemui Rasulullah. Nah, Rasulullah kata, confirm, ini adalah daripada Allah. Ini maksudnya Bilal dan Umar bin Khattab. Ingat ya, mimpi ada 3 macam. Mimpi dari Allah, mimpi dari syaitan, dan mimpi permainan tidur. Tapi tentang azan ini, mimpi dari Allah. Nah, apa dia falsafah? Kita ringkaskan saja. Betul tak di antara ungkapan di dalam azan ini ada hayya 'alas salat, marilah kita salat. Marilah kita salat. Mungkin Ustaz kira tak perlu Ustaz baca. Ustaz jelaskan saja. Sebab masih ingat Ustaz apa yang Ustaz tulis. Hayya 'alas salat, marilah kita, jom kita salat. Diakhiri diikuti dengan hayya 'alal falah. Marilah kita menuju kejayaan atau keberuntungan. Ini kata Imam Ibnul Qayyim memberi isyarat dengan salat kita akan berjaya. Sebab setelah hayya 'alas salah diikuti dengan hayya 'alal falah. Dengan salat kita akan berjaya. Kita akan menang. Tapi ini sebelum hayya 'alas salah ada 3 ungkapan. Allahu akbar, Allahu akbar. 2 kali. Asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah 2 kali. Ini memberi isyarat hayya 'alas salah, salatmu Allah tidak akan terima, atau salatmu tidak akan membawa kejayaan al-falah bila salatmu itu tidak memenuhi 3 syarat. 3 syarat. Syarat yang tersirat di dalam Allahu Akbar, Allahu Akbar, syarat Islam. Yang salat itu mesti orang Islam. Mengapa orang Islam, Ustaz? Baru boleh membawa kejayaan. Sebab semua amalan orang kafir Allah reject. Allah sebut dalam Al-Quran, haba'am mansura. Semua amal baik orang kafir bagaikan debu yang diterbangkan angin. Apalagi Allah menyebut dengan terang-terangan. Ayat 85 dari surat Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, tak akan diterima oleh Allah agamanya itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Agamanya saja tak diterima. Kalau mati dalam kafir, Buddha ke Hindu ke Kristian ke Nasrani, semuanya Allah reject. Sebab yang Allah terima hanya agama Islam. Sebabnya pada ayat 19 Allah sebut inna dina indallah al-Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah hanya Islam. Ayat 102 dari surat yang sama Ali Imran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu hendaknya jangan mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Apa kaitannya Ustaz Allahu Akbar itu dengan Islam? Apa makna Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Betul tak? Hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah. Allah yang cipta mereka, cipta kita, bukan hanya mencipta, segala keperluan kita Allah bagi. Itu namanya tauhid rububiyah. Allah pula memiliki nama dan sifat yang baik-baik, belaka, al-asma'ul husna. Ini namanya tauhid sifat. Asma'ul husna. Lalu, Allah yang telah mencipta kita, Allah telah menganugerah kita bermacam-macam nikmat.
Yang pertama namanya nikmatul ijad, yang kedua namanya nikmatul imdad. Kemudian Allah pula Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun, Maha Bijaksana, Maha Mengetahui, Maha Melihat. Itu Asmaul Husna, tauhid Asma' wa Husna. Lalu Allah saja yang kita sembah, tidak yang lain. Datang tauhid uluhiyah. Orang kafir, mereka tahu yang cipta mereka Allah. Mereka juga tahu bahwa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tapi dari sudut tauhid uluhiyah, mereka sekutukan Allah dengan lembu, sekutukan Allah dengan api, sekutukan Allah dengan patung, itu dan itu. Maknanya mereka tidak membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenarnya. Oleh sebab itu kata Imam Ibnul Qayyim, di dalam kata-kata Allahu Akbar, dia memberi isyarat salat itu mesti dilakukan oleh orang Islam. Ustaz pernah berceramah di depan anggota FRU. FRU, semua kita tahu, pasukan khas FRU. Ustaz kata, tuan-tuan, bila hormat tuan-tuan punya jenderal, angkat satu tangan kan? Tapi bila kita memulai salat, Allahu Akbar, angkat dua tangan. Mengapa? Salah seorang anggota FRU yang agak nakal bertanya, Pak Ustaz, bukankah angkat dua tangan itu membawa makna surrender? Surrender, menyerah diri? Ustaz jawab spontan, yes, Islam itu maknanya surrender. Surrender, berserah diri hanya pada Allah, tidak kepada yang lain. Itu sebabnya kita angkat dua tangan. Memang makna Islam itu menyerah diri bulat-bulat kepada ketetapan Allah. Dia yang cipta kita, Dia yang memiliki nama-nama dan sifat yang mulia, dan hanya Dia saja yang berhak disembah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Okey. Tapi Muslim yang salat belum tentu membawa kejayaan salatnya kalau dia tidak ikhlas lillah. Ikhlas ini tersirat di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Kita dah bahas dah. Muslim tadi ikhlas lillahi ta'ala, dia salat belum tentu membawa kejayaan salatnya kalau dia tidak ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan cara ikut cara Nabi Muhammad ini tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 5 kali sehari semalam kita dengar laungan ini. Syirik terap kita buat. Tetap kita buat. Percaya ramalan bomo. Bid'ah-bid'ah yang tidak ada asas dari Nabi, tetap kita buat. Karena kita tak faham laungan azan itu. Falsafahnya kita tak faham. Itu sebabnya orang yang faham, dia sebenarnya rindu mendengar azan dari satu azan ke azan berikutnya. Dari azan ke azan berikutnya. Sebab dia faham makna panggilan ilahi itu. Okey, itu tentang falsafah. Tak perlu Ustaz baca. Sekarang falsafah rukun Islam. Sama falsafah rukun Islam. Salat, puasa, zakat dan haji. Betul tak keempat-empat ini adalah ibadat utama dalam Islam? Apa rahasianya keempat-empat ini di bawah naungan 2 kalimah syahadat? Lagi-lagi sama dengan 3 ungkapan di hadapan hayya 'alas salah. Ada sedikit Ustaz lupa menjelaskan. Sebelum rukun Islam ini, falsafah rukun Islam, Ustaz nak jelaskan. Ini kata-kata Imam Ibnul Qayyim. Kata Imam Ibnul Qayyim, kiaskanlah prinsip yang sama dengan ibadat-ibadat yang lain.
Apa maksudnya Ustaz? Dalam azan disebut hayya 'ala salah. Jom, mari kita salat. Salat membawa kejayaan, hayya 'alal falah, mesti memenuhi 3 syarat. Islam tersirat di dalam Allahu Akbar, ikhlas lillahi ta'ala tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah, ikut cara Nabi Muhammad tersirat dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kata beliau, semua ibadat yang lain kiaskanlah dengan prinsip yang sama. Hayya 'alal hajj, barulah membawa kepada kejayaan dan diterima hajinya, mesti pelakunya Muslim, mesti ikhlas lillah, dan mesti ikut cara haji Rasulullah. Hayya 'alal umrah, hayya 'alal zakat, hayya 'alal saum. Hayya, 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 hayya. Apa saja jenis ibadat baru membawa kejayaan dan diterima oleh Allah bila pelakunya Muslim, ikhlas lillah, dan ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Baru kita masuk falsafah rukun Islam. Singkat saja. Salat, puasa, zakat, haji. Di bawah 2 naungan, 2 kalimah syahadat. Ini maknanya semua ibadat ni tak diterima kecuali memenuhi 2 syarat yang tersirat di dalam 2 kalimah syahadat. Pertama, ikhlas lillah, itu tersirat di dalam asyhadu alla ilaha illallah. Dan yang kedua, tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, awak mesti ikut cara Nabi Muhammad. Pak Ustaz, di mana syarat Islamnya? Kalau tadi ada Allahu Akbar. Jawabnya, kata Imam Ibn Al-Qayyim, bukankah dengan mengucap 2 kalimah syahadat bermakna awak telah memeluk Islam? Yes, dari sudut itu pula. Betul tak seseorang belum lagi dikatakan memeluk Islam bila dia tidak ucap 2 kalimah syahadat? Sekarang dia dah ucap dah. Tinggal 2 lagi syaratnya, iaitu ikhlas dan ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua kita tahu topik ini, muka surat yang keempat, akidah sebelum ibadat. Ustaz ringkaskan saja. Ibadat pertama, haji ke, umrah ke, zakat ke, puasa ke, atau salat? Jawabnya salat. Sempena Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj itu berlaku setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul, atau setahun sebelum hijrah ke Madinah. Salat. Puasa, zakat, haji, umrah itu diwajibkan ketika Nabi sudah berada di Madinah. Satu-satunya ibadat yang diwajibkan ketika Nabi berada di Mekah adalah salat. Itu pun pada penghujung. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun, setelah 12 tahun baru ada salat. Pertanyaan, apa Nabi buat selama 12 tahun pertama? Belum ada salat, belum ada puasa, zakat, haji. Jawabnya, Nabi tanamkan akidah. Nabi tanamkan akidah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kamu mesti mentauhidkan Allah dan kamu mesti mengabdikan diri kepada Allah ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, itu ringkasannya. Nah, yang terakhir, niat dan ittiba. Apa kaitannya Ustaz? Ibadat itu mesti ada niat dan ittiba. Sama prinsipnya dengan 2 perkara asas dalam Islam tadi. Mesti ikhlas lillah niatnya, mesti ikut cara Rasulullah, itu ittiba. Ibadat umat Islam hanya akan diterima oleh Allah jika memenuhi 2 syarat, iaitu niat dan ittiba. Niat menjadi syarat dalam beribadat karena baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Sesungguhnya amalan itu diterima dengan niat dan seseorang mendapat pahala berdasarkan apa yang dia niatkan. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dan menunjukkan betapa pentingnya hadis ini, semua kita tahu, dalam himpunan
hadis 40 susunan Imam An-Nawawi, hadis inilah diletakkan sebagai hadis yang pertama. Hadis yang pertama, iaitu niat. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Kegunaan niat ada dua. Pertama, untuk menunjukkan atau membezakan itu ibadat atau adat. Ustaz buat contoh. Sebelum kita pergi kerja pagi-pagi, biasanya kita mandi. Kalau mandi dengan tujuan agar bersih, segar sebelum pergi kerja, yang kita lakukan saban hari, itu namanya mandi adat. Tapi sesekali, karena kita telah berhubungan kelamin dengan isteri malamnya, paginya kita mandi. Namanya mandi junub. Mandi junub itu ibadat. Dan itu mesti ada niat. Beza dengan mandi biasa. Itu faedah pertama, niat. Untuk membezakan mana adat, mana ibadat. Yang kedua, kegunaan niat untuk membezakan satu amalan dengan amalan yang lain. Untuk membezakan satu ibadat dengan ibadat yang lain. Hari ini umpamanya, ada orang puasa Isnin. Barangkali hari ini juga ada orang yang berpuasa qada Ramadan. Yang dulu dia tertinggal karena uzur. Barangkali dia berpuasa hari ini, puasa kafarat. Karena dia melanggar sumpah. Pembeza puasa Senin, puasa qada, puasa kafarat, pembezanya adalah niat. Maknanya untuk membezakan antara satu ibadat dengan ibadat yang lain. Ini dua kegunaan niat. Yang satu lagi, niat saja tak cukup. Lillahi ta'ala, ittiba'. Maknanya mengikut cara Rasulullah dalam beribadat. Di antara dalil yang memperkuat syarat ini ialah, di antara lain sabda Nabi, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Memang kita tak boleh tengok hari ini sebab baginda telah wafat. Tapi tercantum di dalam hadis-hadis Nabi. Ini bab rukuk, ini bab takbiratul ihram, ini bab sujud, ini bab salam. Semuanya itu ada hadis-hadisnya yang bila kita ikut, kita digolongkan telah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun kita tidak melihat Rasulullah melakukannya. Selain itu, baginda memberi amaran keras terhadap orang yang melanggar. Apa kata baginda? Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Siapa yang mengada-adakan dalam urusan agamaku ini, agama kami ini, lalu dibuat perkara-perkara baru, tidak sesuai sebagaimana yang datang daripada kami, daripada Rasulullah, maka amalnya ditolak. Rad, maknanya mardud, ditolak. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Agak panjang pembahasan kita, 1 jam 25 minit. Ustaz ambil masa karena bagi pandangan Ustaz, topik ini sangat mustahab. Apalagi dengan tujuan supaya kita punya amalan ibadat diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kata Imam Ibnu Katsir, "Faman kana yarju liqa'a rabbih." Literal translationnya, barang siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya. Yes, itu. Tapi kata Imam Ibnu Katsir, makna terjemah maknawiyahnya tak macam itu. Terjemah maknawiyahnya panjang. Terjemah harfiahnya, barang siapa faman kana yarju liqa'a rabbih, siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, itu dia harfiah. Maknawiyah pula, barang siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya untuk menerima ganjaran, untuk kolek ganjaran terhadap jerih payahnya selama dia berada di dunia dulu. Nah, itu dia makna panjangnya. Baru syaratnya,
hendaklah dia beramal saleh, iaitu beramal ikut cara Rasulullah, beramal dengan cara yang paling betul. Yang kedua, dia jangan hendaknya berbuat syirik dalam beribadah. Nah, satu lagi. Sebelum itu, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Ini amalan setengah ulama. Ustaz barangkali pernah sebut perkara ini. Andai kata kita ingin bangun tidur tepat pada waktunya sebagaimana yang kita inginkan, umpamanya jam 5, umpamanya jam 4:30, baca bahagian pertama dari ayat ini. Qul innama ana basyarukum mislukum. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Sampai situ saja. Baru yang tadi faman kana yarju liqa rabbih. Itu jangan baca. Bahagian awalnya saja. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Namun demikian, Tuhanmu tetap Tuhan yang Maha Esa. Siapa yang baca ayat ini sebelum dia tidur, lalu dia ingat nak bangun jam berapa, jam 4 ke 4:30 untuk tahajud, witir, berdoa, insya-Allah tepat pada waktu itu dia akan terbangun. Itu amalan, bukan dari Rasul, ini amalan. Dan Ustaz sudah amalkan sejak dari sekolah menengah lagi. Begitu dapat ajaran dari tuan guru, Ustaz amalkan. Bila kita ada handphone, ada alam, letakkan juga alam. Letakkan juga alam. Kalau ingin umpamanya jam 5, letak jam 5. Tapi berkat kita baca ayat tadi sebelum tidur, jam 5 kurang 1 minit, kita dah terbangun. Ustaz senantiasa alami perkara ini. Itu sebabnya Ustaz berani share amalan ini kepada kita semua. Alam pasang juga. Nah, setelah terjaga, 1 minit kemudian baru bunyi alam. Begitu mukjizatnya Al-Quranul Karim. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Ustaz berpindah dengan pertanyaan. Kalau ada pertanyaan, kita akan jawab semampu yang boleh dalam masa setengah jam ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.